Ja, so ist der Rang, die gar ich gar liege, da kann man taub, so bohren, begitte mal ein paar, die wo warum. Ini Aminah kan? Aminah kan saya Adam Non. Takkan tak kenal. Okey nak selfie akan boleh dalam salah. Ingat kan Azizah tadi. Okey tak apa ni berapa duit berapa makan ni. Murah tak? Murah kan mahal? Saya main setiap lorong-lorong kawasan dan warung. Main tinjau pemanggunan. Kebersihan. Kita angkat martabat rakyat. Dia baru kata mahal sama Madam Non betul kan? Selfie lo. Clear balik, baik. Nak salam tak boleh sebab pakai baju Melayu. Ni apa dia yang ramai dekat gambar ni? Ramai lepak warung je. Nak tahu apa keadaan lo ni? Oh, non aku. Haji jangan tak ikut. Kelang kabut ni nak pergi blok pasal borong. Sat-sat. Awak panggil non-non-non siapa? Ini non kahak ni. Okey, baik gerak lo. Apa pun tak boleh dia bagi kacau kelang kabut. Susah. So,